Baik, penonton filem di panggung wayang kini menjadi popular dan rutin mingguan buat golongan cacat penglihatan di Beijing, China. Di teater Xinmu Beijing, mereka boleh menggambarkan babak-babak dalam filem itu menerusi penerangan audio pada setiap Sabtu. Ketika filem dimainkan di skrin, sukarelawan memberikan penceritaan yang terperinci dan jelas kepada pendengar tentang perkara yang berlaku pada skrin, termasuk masa, pemandangan, gerak isyarat, mimik muka dan warna. Tetapi filem itu akan melalui menceritakan kehidupan berbeza, berbeza cerita untuk setiap orang, termasuk saya. 有精神上的一种充实感，能看到啊，世界上还有那么一种活法，还有那样的人，还有各种各样的生活状态，所以能给人的精神家园能更丰富一些。反正要有机会，我们就会来，因为出来的机会还是比较少的嘛。比如说要看电视，我家里肯定不会看，只有通过讲解我们才懂。 反正就心里就是特别想知道发生了什么里边。 Mereka menikmati filem itu di dalam bilik terang maupun di pawagam yang malap. 我们会发现这些盲人朋友是通过看电影的这个机会，走出自己的家门，走到社会里面，去坐地铁，去坐公交，去享受陌生人的善意，或者去感受到这个世界的一些千变万化，来建立一些社交，来打开自己的心扉。我会觉得周六这件事情，我在做的并不仅仅是一个帮助他们，看到一部正在上映的电影，我也是会希望通过红丹丹这样一个平台，我们能够给他们一个新的世界窗口。